Kira okay, last game lah ya. Ya, yeah, semua last game. Last game lah. Main tak kerja ni? Oh, besok ada operation lagi. Operation Hardcore. Let's hunt. Alright, ini nak kena tambah push. Dah ada latency. Ah, aim dulu, aim dulu, aim dulu. Diorang main ni juga ke? Eh, okay, korang perasan tak? Kalau bila korang nak hit fire, merah tikal putih tu tak ada. Macam mana ni, Pak? Enemy the cargo containers. Perasan tak? Yeah. Apa pula ya Allah. Jadi kau merah tikal putih tu tak ada. Ada dia. Tiga orang dekat coming to see. Tiga orang coming to see. Reloading. Oi, syas dah bunuh tiga orang senyap. Flash dia. Tak bilang pun mana. Be last game. Okay, dah cold room, cold room. Ya, ya. Kat B. Cold drink, cold drink. Cold room, cold room. Cold room. Mana tu cold room? Dapat main. Baiklah. Kau dah ambil ujian lah tu. Kompo bantu lagi eh. Siapa? Okay, BB. Enemy UAV overhead. Sepai ginjal. Alah, hai. Kamu kat si belakang? Okay, dah. Nice. Enemy at the fortress. Got control. Ready. Friendly sentry gun online. Friendly care package on the way. Okay, dalam, dalam. Oh, okay, down. No, ladies and gentlemen, I am Gui Maestro. Oish. Mana mana? RPG ya. Dari terpi. Alah, siul lah. Siapa punya sentry gun? Si, muka si. Diorang dekat warehouse tu. Dekat atas. Cold room ke atas. Okay. Cold room, cold room. Cold drink, cold drink. Dah cold room dua. Cold drink, cold drink eh. Enemy vehicle in the AO. Ah, mengaruh dah. One coming. Coming with us. Enemy near main street. Cold room satu. Dekat pintu. Down. Oh shit. Baik. Maaf, aku nak bomb. Aku rasa aku ada sentry gun. Baru lagi. Dah. Kita turun ke gone active.
Dekat atas, dekat atas. Dekat B. Mati, mati, mati. Give me tangga tu kat atas. Lah, dah mati dah. Saya nak tembak kat B. B barang satu tengah datang. C. Wow. Care package on the way. Jangan kasi dia lead. Copy that, Dagger 2-5, ready for drop. Si kat atas, eh. Okay, hit. Aduh. Dah mati. Kenapa tak tembak-tembak aku? Guys. Eh, lama. Okay, down. Nice. Ah, mana? Ah. Very sensitive lah this one. One time kill lah. Mati je. Friendly sentry gun online. Grenade out! Flash out! Cover my sentry gun. Lagi dua, lagi dua je. Molotov cocktail pun pergi eh. Our enemies will not forget this day. Azai dan berkisar. Mei, komentar Mei. Come on. Kau single digit. Def, come on. Isyal. Lambat sangat. Aku masukkanlah. Okay, okay. Ciao. Guys. Selamat malam. Assalamualaikum. Assalamualaikum.